Baik, tiga jenis penyakit berjangkit bawaan air banjir berisiko dan perlu diawasi penduduk di lokasi banjir lumpur akibat fenomena kepala air baru-baru ini. Penyakit tersebut ialah kepialu, taun dan jangkitan leptospirosis. Turut perlu diawasi penyakit hepatitis A, Aedes dan keracunan makanan. Pegawai Kesihatan Daerah Yan Dr. Siti Rohana Ahmad berkata, walaupun pihaknya belum menerima laporan mengenai perkara itu, namun penduduk perlu berwaspada. Malah perlu bertindak mendapatkan rawatan di klinik kesihatan berdekatan jika mempunyai tanda tersebut. Setakat ini, lebih 200 rumah dilawati bagi penilaian kesihatan fizikal dan psikososial. Kalau sekarang ni, kalau kita tengok keadaan selepas banjir, kita berisiko untuk mendapat jangkitan penyakit berjangkit. Sebab kalau kita tengok air banjir ni bukanlah air yang bersih. Dia ada, dia bawa najis manusia, najis haiwan dan juga sampah sarap. Beliau ditemui di pusat pemberian vaksin di klinik ibu dan anak di Ruat Yan. Sehingga hari ini, lebih 53,000 daripada 78,000 penduduk Yan layak divaksin. Daripada jumlah itu, 40,000 telah lengkap menerima vaksin.